بسم الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد رب يسر ولا تعسر بتم بالخير رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المسور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا من جا من الله الا اليه اما بعد ايها المؤمنون اتقوا الله اوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون سيدنا جمال المولي الله سبحانه وتعالى Mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan hamba-hamba yang, benar-benar bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Summa alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ya ala kulli ni'mah. Tama mula dan selama-lamanya merafakkan setinggi-tinggi syukur kepada Allah Azza wa Jalla. Dalam tiga kata sebenar-benar syukur yang hadir dari hati yang sedar dalam perbahasan hakikat kehidupan yang mana kita menterjemahkan kembali kehidupan mentafsir kehidupan kenapa perlu terjemahkan balik kehidupan kenapa perlu tafsir kehidupan ini kerana padanya itu ada fitnah fitnah mahya ini fitnah hidup yang merujuk kepada ujian fitnah itu adalah ujian Allah jadikan hidup ni sebagai ujian. Dia sebut ujian, dia ada soalan. Bila ada soalan, dia perlu terjemahkan. Jawab, sila jawab soalan. Dia kalau label perbahasan master ke PhD ke, dia ringkah dia. Sila huraikan. Itu gitu lah. Jadi, kehidupan ini perlu dihuraikan. Perlu diterjemahkan. Memang dalam satu sudut kita beramal. Tapi dalam beramal tidak terlepas daripada ujian, fitnah. Saya boleh umpamakan sebagai contoh, kita berada di hutan belantara. Bila kita buat kajian atau nak mentaksikan kehidupan, maka kita akan dapat banyak misalan-misalan ataupun contoh-contoh. Antara orang yang Allah pilih untuk dia mengerti dan memahami tentang satu perkara maka dia mampu memberikan contoh akan perkara itu. Bagai contoh memahami tentang kehidupan. Maka dia boleh bagi contoh pada kehidupan. Misalannya. Yang ini contoh kita boleh terjemahkan hidup ini adalah seperti hutan belantara. Kenapa? Sebab padanya itu di dalam hutan itu kita mencari khazanah. Kita mencari buruan. Kan kita duduk dalam dunia ni nak cari apa? Cari hazanah lah. Buruan apa? Pahala. Memburu pahala. Melalui amalan. Amalan yang telah disyariatkan. Dalam kita memburu pahala itu, kita sedang berburu lah ni. Dan dunia bukan tempat kita tinggal. Kita kalau lihat sejarah bagaimana kisah Nabi Adam AS diturunkan ke dunia yang mana asalnya berada di syurga. Wakulna ya ada muskun ang tawazau jukal jannah. Wakula min harag dan hay sushi tuma. Walatakroba hazhi syajara. Nampak asal duduk kat syurga. Kemudian berlaku khilaf yang dilakukan oleh si, uh, Siti Hawa. Takdirnya begitu. Bukan pada Nabi Adam AS. Kena ramai salah menyikapi peristiwa ni Nabi Adam khilaf Sedangkan Nabi Adam AS tu maksum Nabi para ambiat tu maksum Sebab tu ada Siti Hawa Siti Hawa bukan Nabi Walaupun kejadiannya daripada Nabi Adam AS Tulang rusuk Kekhilafan itu menyebabkan Keluarlah Nabi Adam AS dengan Siti Hawa ke dunia Yang mana dunia ini dalam satu surat yang ditulis oleh Imam Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala alaih mengatakan kepada Khalifah Umar Abdul Aziz mengatakan dunia tempat kecelaan bukan tempat tinggal jadi suasana dunia ni kalau ditafsirkan kehidupan kita kan ada kat dunia apa tafsiran kita boleh gambarkan di dunia ini salah satunya seperti tadi hutan belantara kenapa dia kaitkan? kerana di dalamnya itu kita nak mencari sesuatu. Dan kita nak tinggalkan. Kita tak duduk dalam hutan tu. mungkinlah berkampung sekejap. Tapi dalam sekejap, -sekejap tu 40 tahun juga lah. Dalam sekejap, sekejap tu 50 tahun juga lah. Penempatan sementara. Dalam berburu. Ada musuh dalam tu. Ada pak belang. Eh. Tengok, oh, di Gua Musang tu. Seko dah kena tangkap, ada lagi Seko. Nah, Macam mana boleh keluar tu Ustaz? Dah bitat dengan kacau. Kan sekarang tengah nak buat laluan isi isi apa? Hmm. Rentas lah. Kejap dah. Lagi pantai timur kan. Alhamdulillah lah. Tapi akan ada efek lah. Ha. Antaranya Pak Belang keluar. Itu belum cerita lagi yang gaib lagi. Ha? Alam buniannya. Saya nak gambarkan masalah. Kita sebab tu kena belajar, kena faham hakikat berupa. Kadang-kadang kita beramal tapi tak sedar kita kat mana. Kita ralik berburu. Kita ralik berburu. Tengok-tengok sebelah rimau. Macam mana? Kita berburu. Sedap berburu ni. Sedangkan kita sedang diburu. Rimau perhati dia tengok. Ha, kita berjaya berburu, banyak rusa, pelanduk macam-macam lah. Apa? Ayam hutan, semua hutan lah. Semua pekanan hutan kita berjamik. Sekali rupanya, kita kena kepung. Kena kepung dengan masyarakat. Dan kita tamsirkan lagi. Bayangkan kita masuk hutan, bawa anak isteri kita pula. Apa yang kita rasa? Masuk hutan, bawa anak isteri. Ada ke tak biarkan? Ha, elok-elok ayah kang balik eh. Nak pergi mana tu? Saya nak pergi belah sana je bang. Ha, elok-elok lah. Tak adanya. Tak lepas itu Kamu tunggu abang. Abang pergi sekali. Saya dah biasa dah kat hutan ni. Mana biasa? Setiap tempat semua tempat baru. Hutan kan? Ha, Tamsil ni begini pula. Setiap umur, umur baru. Bukan umur lama. Kita sekarang masuk 40 tahun. Itulah baru pertama kali kita berumur 40 tahun. Ramai terlepas pandang kita ingat, oh aku dah 40 tahun dah. Jangan. 40 tahun tu first time. Tak tahu lah kalau dah mati tu balik. Setiap umur tu baru. Kita tak tahu apa yang terjadi waktu itu. Setiap umur berbeza. Takkan sama. Kalau sama, senang kita tiru. Kau jalan dulu, kau tengok umur 40 tahun apa jadi, aku ikut lah. Kau umur 40 tahun, aku 40 tahun. Ha, aku tiru kau tak boleh. Kita memang dah melalui hidup yang panjang, tapi setiap laluan hidup itu ada perubahan tempat. Macam kat hutan kan, kita pindah satu tempat ke satu tempat, ke satu tempat, ke satu tempat. Kita tak akan berada di tempat itu selama-lamanya. Kita tak akan berada di umur 40 tahun sampai mati, tak ada. Dah berapa lama 40 tahun dah, tak lah. tak boleh jangka umur dia kasi. 40 dia rasa contoh. Ha, itu perasaan sendirilah dia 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 matikan dekat nombor tu 40 tak berubah padahal dah 60 contoh. Ha tapi sebab apa Sweet 17 katanya? Ha si suite 17 rasanya. Bermaksud setiap era tu ala era baru. Samalah. Jadi apa yang nak sampai di sini? Satu persoalan yang saya nak timbulkan dalam perbahasan kita ni. Iyani kebimbangan kerisauan tentang keadaan kita berada di situasi yang akan menghilangkan segala buruan kita ada orang dia dia tak ambil cakna benda ni dia tak apa kita beramal je ada amalan dah cukup dah Ini malah amalan betul lah tapi kita sedang diburu dan kita dikepung dikepung oleh siapa? musuh yang nak menghancurkan hidup kita. Siapa? Iblis. Apa dia buat? Dia buat kita wala tajidu aksarhum syakirin. Dia kata ke Allah apa? Wala tajidu kau tidak akan dapati mereka bersyukur. Tu je. Dia nak buat itu je masalahnya. Sebab tu saya ulang mudah-mudahan kita jadi orang bersyukur mudah-mudahan ni. Perbincangan hakikat kehidupan ni. Kalau benar-benar kita hayati sebenarnya hidup ini. Pertama dari segi sifat kehidupan apa yang kita nak bina. Sifat hidup seorang hamba yang bersyukur. Kalau tak capai tahap itu. Tergelincirlah dia kepada lawan kepada syukur. Kufur. Para orang sebelah berzalim. Bisa ha, memang sekitar. Itu kerisauan yang kita perlu fikirkan dan sedarkan diri kita. Betulkah aku ini bersyukur ya Allah. Dia bukan mudah yang masih syukur ni. Kalau mudah syukur, tak adalah Allah kata sedikit yang bersyukur. Senang lah Ustaz. Sebuah alhamdulillah, udahlah. Apa nak berat-beratkan? Kita bukan nak berat-beratkan. Tapi kerana benda tu memang dinyatakan oleh Allah sendiri. Dalam Quran. Mana-mana kalimah syukur, semua sedikit. Itu satu. Keduanya dinyatakan oleh musuh nombor satu pula tu. Iblis. Wala tajidu asaruhum syakirin. Kalau dah pencipta pun mengatakan sedikit, kalau musuh nombor satu pun kata kebanyakan yang mereka tidak akan bersyukur, apa benda sifat yang kita kena tumpukan sepanjang hayat kita? Dan kita kan banyak sifat kan nak jadi dermawan, nak jadi penyayang, nak jadi itu macam-macam lah. Betul lah tu. Dia panggil akhlakul karimah mahmudah. Tapi kalau sekiranya si tak mencapai matabat syukur, dia tak ada dipanggil orang penyayang yang kufur. Tak ada. Orang yang penyabar yang kufur. Tak ada. Orang yang sifat tapi kufur. Tak boleh. Maknanya kalau syukur tu sebenarnya terjemahan kepada semua sifat. Ha, jadi pertama, itu kerisauan. Kita sedang diburu, kita beramal. Adakah kita beramal dengan kesedaran menyatakan syukur? Walaupun dia matabat tinggi. Tak apalah. Kita memang dalam matabat syukur ni matabat paling tinggi mas Sebab apa kalau bab buka dalam syarah Syama'il Muhammadiyah, Dikasan buka. Pergi dalam bab majaa fi ibadat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bab ibadat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia sebut bab ibadat Nabi sallallahu alaihi wasallam terjemahan ibadat sebut ibadat solat. Bagaimana sifat ibadat Nabi? ibadat kan kita faham umum kalau luas ada ibadat khusus ada ibadat umum dalam konteks ibadat yang yang terjemahan sebut ibadat apa terjemahan yang pertama solat dan nabi solat kerana bersyukur ha, ini yang payah ni sehingga kan ditanya oleh sayyidatina aisyah radhialanha ketika nabi solat malam diri lama buka-buka kaki mafhum hadis Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha kata apa? Bukankah engkau telah dijamin syurga? Bukankah telah diampunkan dosa? Beramal apa lagi? Macam itulah bunyi. Nabi jawab apa salahkah aku untuk menjadi hambanya yang bersyukur? Kalau saya lah kan nak datang masjid tiba-tiba dapat WhatsApp, dapat satu mesej tanya anda ahli syurga oh patah balik saya kata apa? Allah jadi ahli syurga pun amal apa lagi? Ada? Ha. Yang tak berapa <tuk> nak ahli syurga pun tak beramal. <tuk tuk> ini kan dah dapat confirmation. Eh. Ya Ini syurga dah ni. Oh, oh. Patah balik bagi tu imam cancel kuliah malam ni kita. Eh, apa hal ustaz? Saya dapat mesej lah. Ha? Confirm syurga dah kata. Imam tak dapat mesej lah. Imam pun dapat. Balik tadi imam dah. Ha, minta maaf, maaf saya dah mula pincit dah ya jadi kita bagi kat mana yang belum dapat confirmation, confirmation lagi lah ha, jenuh tu lah kalau macam gitu fikir kan, tapi sungguh dah kita renung balik walaupun itu perbasan yang kamilah tinggi perbasan tu sebenarnya namun nak tak nak kita kena melalui fasa itu nak tak nak, barulah kita ada satu pengharapan, sebab tu Nabi ajar doa dengan Allahumma inni Isti'anah doa ini as'aluka dengan as fasta'in billah. Fas'alillah fasta'in billah. Ada dua kalimah ketika dinasyak, di nasihat di wasiat pada Sayyid Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Ketika nak berhubungan ataupun berhubung dengan Allah ni, dua kadang kita akan gunakan sama ada as'alillah apa-apa permintaan, minta apa-apa. Setiap perkara, semua benda tak masalah. Yang masalahnya minta kepada selain Allah. Ah tu masalah. Nak apa cakap? Oh tu ingin lah Ustaz nak pakai tu gini. aku ah, minta tak ada masalah. Pada Allah. Ah. Bukan kata dunia, syurga Allah selalu minta. Ah. Satu lagi, pertolongan. Fasta'in billah. Oh pertolongan ni dia lebih cemas. Mede, mede. Ah, dia kalau orang susah tapi jalan tu tolong, tolong. Ah, itu ha, maknanya dia bukan lagi nak berbincang tu. Dia betul-betul tolong. Jadi ketika Nabi gunakan kalimah Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik Ia satu pengharapan yang sangat tinggi sebenarnya Dan jemaahnya mulakan ta'ala Apatah lagi ia menjadi perkara yang ancaman kita dalam hutan belantara dunia ini Dalam kita beramal Tiba-tiba hilang pahalanya Kerana kegagalan menerjemahkan sifat syukur itu akan membentuk segala penyakit-penyakit yang lain. Basyukur ini pada hati dia akan membentuk penyakit-penyakit hati yang berkait-kait berantai-rantai penyakit. Yang mana berlaku kepada si iblis antara perkara yang besar yang dilakukan oleh iblis apabila dia melakukan bukan kerana syukur tetapi kerana ke keberadaan diri dia, keujuban, keakuan, bahasa yang besarnya adalah ananiah keakuan. Jadi sebenarnya yang mulakan Allah Taala. Jadi makna kata bila kita tafsir kehidupan, kita nak kena pasti dalam hidup ni perkara apa yang perlu kita beri perhatian. Yaitu tadi sifat tadi. Baik. Dalam kita melihat kehidupan itu ada beberapa perkara yang perlu kita perhatikan antaranya sifat dunia itu. Yang menyebabkan tadi kita gagal untuk merasai Atau kena beramal kerana syukur Syukur ni bukan kerana uh, Allah adakan dunia Baru nak syukur, tak syukur Bil makna mengenal Allah Sebenarnya, sebab ala zikrika kena Allah Atau bahasa mudah Kerana ada Allah kita lakukan amalan Kerana Allah ada, ha, itu bahasa mudah Contoh, di masjid lah Di masjid uh, Tanda menyatakan iman Inama yakmuru masajidallahi man amanabilah. Nampak? Datang masjid ni bukan kerja biasa. Ianya penyataan iman yang ada di dalam dada. Hmm. Jadi kita tak boleh menagui orang yang ulah alik masjid tu. Bercakap dengan kata boleh tentu dia tu. Tak boleh. Nabi larang. Hmm. soal So asyipat dia tidak selari itu tu lain cerita. Tapi perbuatan dia ulah alik ke masjid. Itu perbuatan yang tinggi di sisi Allah antara langkah yang paling Allah berkati. Setiap langkah yang membawa naik darjat. Naik darjat ni dapat pingat tuan-tuan. Darjah kebesaran. Pasti kalau tuan-tuan ni, bahawa ni kalau Allah zahirkan pingat ni penuh ni. sini ha. Sini penuh, sini penuh. Kena bawa pula, pelak tu. Biru. Bayangkan setiap langkah naik darjat. Naik darjat. Naik darjat. Berapa langkah? Oh, ya Allah. Sungguh, maksudnya. Tapi dengan syarat kena faham lah. Faham macam mana? Kenapa datang masjid? Ha, nak faham. Jawapan mudah. Balik pada syukur. Tadi Syukur ni menyatakan apa? Menyatakan sifat kambaan. Menyatakan bahawasanya yang ada hanya Allah. Sebab melihat alam jagat raya ini. Dengan bahawasanya seluruh yang ada ni nikmat kurnian Allah. Bermaksud bukan ada sendiri. Bila tengok perbahasan tentang dalil. Sebagai contoh bitafshil dengan dalil ringkas. Eh? membuktikan Allah ada apa buktinya? tengok alam ada alam? ada bukti Allah ada menyatakan bukan alam tu ada menyatakan Allah maha ada alam bersifat dia ada ha, tengok-tengok ini secara ringkas tengok je alam ada ada rumah ada anak ada kereta ada rumah ada benda semua ada lah saya ada, saya ada, saya ada. ayat kan? Saya ada rumah, saya ada kereta, saya ada anak, saya ada macam-macam saya ada ustaz. Macam-macam ada. Dan sekali yang ada tu saya lah. Ha, dia, mari salah isbat lah tu. Yang ada tu saya lah. Padahal saya ni diadakan. Saya diadakan Allah adakan anak adakan suami adakan isteri adakan adakan yang paling besarnya adakan saya ni ustaz tu ni mak besar ni mak hidup apa ni mak hidup ni mak ada apa yang saya ada tak apa apa yang tak ada kamu tu lah oh iya ke dia tak sedar dia ada sebab dia nisbahkan macam apa benda dah ada dah tu tak ada ni tak ada dan sekali Allah tak ada kan dia Bayah no kamu ni. Kan? Jadi bila ada tu maknanya, lalu kita pun melakukan suruhan. Terutama tadi datang masjid. Sebab apa? Sebab Allah ada. Bukti ada alam, ada aku ni, aku ni. Bukan sebab lain. Bukan sebab ah, hari ni hari ada masa sikit ni. Hari hari tak busy sangat boleh datang masjid. Hmm, habislah. Ke laut tuan. Ni sebab apa? dengar cerita malam ni kambing gulik lah. Mungkin. Okay. Oh, dengar cerita malam ni cakap sedap. Oh, habis Macam-macam niat tak boleh. Dia niat dalam nak tahu dia. Niat satu. Apa dia? Kerana Allah. Habis cerita. Suruhan Allah. Yang lain tu, terjemahan saja. Tapi niat satu lah. Kerana Allah ada. Kalau nak pergi tamsil pula, tamsil. Contoh, macam kita kena lalu rumah mak kita. Kita pergi kerja, katalah ni jalan ni, depan kita pergi jalan ni, ni katalah rumah mak kita. Kita kena setari melintasi rumah mak. Dan kita tahu mak ada kat rumah tu. Agak-agak sebagai anak yang ingat mak dia ada, dia singgah kat rumah. Ke dia turun tingkap ke? Tintin. tin di -tin. rumah eh. Anak mak orang jaga. Majur tu anak ni. Bukannya lama pun nak nyalam aku je pun. Tintin. -tin. No. tin, -tin je. Dah. Lain lah kalau umur rumah mak dia belakang sana ke apa ke. Ha, dia adalah sebab nak ngilat sikit lah. Kan? Ini kena lintah. Nak kena lintah. Teringat. Eh mak aku ada. Teringat mak ada. Apa apa isyarat. Apa syariat dia. Datang. Jadi datang masjid ni. Isyarat. Maripat lah ni. Ha. Nak, nak terjemah mana kita tak payah pergi kadang-kadang tu saya kena rasa kan, kena pergi bertapa-bertapa sini bukan tak boleh masalah depan mata tak bertapa ni sekarang ni tengah bertapa lah ni kalau orang luar tengok, keras dia tengah bertapa tu nak pulak-pulak sambil tu sambil angguk dia dah start wirid lah ha, ni itu syukur ha, itu syukur lah Nah, sekarang kita ni sebuah. berapa ramai nak, nak, nak kaitkan dengan sedikit ni. Ingat Allah ada. Oh, ya Allah, nak cerita bab ni lah. Eh. Sebab tu bila syukur dia kait dengan ingat, zikir dulu. Ingat, kemudian syukur. Nah. Bila dia ingat, maka dia akan buat lah. Syukur ni boleh juga diterjemahkan taat. Maka perbuatan-perbuatan kita sepatutnya ke arah menyatakan tadi syukur itu. Tinggal lagi ada makamat naik naik satu tahap satu tahap atau makam kepada perjalanan nafs. Tapi kesimpulan kepada suruhan perjalanan itu kerana syukurlah. Syukur ni saya datang sebab Allah ada saya, saya datang. Dan kerana Allah ada lah saya datang. Dan tak boleh tak datang sebab Allah ada. Sekarang boleh kaitkan. Bukan hanya datang pada waktu tertentu. Bukan kempen waktu tertentu. Kalau ikut Nabi SAW, setiap waktu. Bolehlah bermula kan, nak start engine kan. Okeylah, tak apa lah. Tapi kalau dah faham, dah sedar, adanya alam ini tidak ada sendiri. Ah, ha, Kita faham. Dia tidak berdiri sendiri tidak dengan usaha sendiri ha ni air zaman ni sekarang mutakhir ni timbul lah masalah bab takdir lah bab pilihan ke tak pilihan ke pening ni orang dia mudah cara kita nak sunnah wa jamaah ah. faham satu je ya? tidak bergerak sendiri satu perkara apa pun mesti dengan Allah mesti dengan Allah kita ni kita ni digerakkan diberikan taklif tugas untuk buat bukan untuk tentukan untuk buat dia daya dia panggil Ini kalau bahasa sains kita panggil berdaya orang konflik dengan kuasa kalau kita bawa pada perbahasan sains kan dia sangat berkait bahawa dalam asy'ariyah imam asanusi As meletakkan berhukum akal pun perbincangan dengan jirim dengan jisim ha tu sains tu lah. kena beliau pun background sains astronomi ada berkait jadi manusia ni dia berdaya tetapi tiada berkuasa sebab kuasa tidak letak pada satu tempat. Kuasa ni kalau dalam bab sains, tentu anda boleh tengok balik ini pengajian asas ni. Energi, tenaga ni dia berpindah tempat. Dia tidak boleh dicipta, dia tidak boleh dimusnahkan. Itu sifat tenaga. Sebab tu tenaga kalau dia pun jumpa tu memang makan besar lah. Ibarat macam itulah. Macam tenaga nuklear. Dia tu bukan cipta tu. Dia hanya mengumpulkan pada satu kedudukan. Kemudian dikumpul, kemudian ah, disalurkan ke mana. Nak alihkan tenaga tu ke mana? Tenaga tu tidak ada pada makhluk secara hak. Tapi pada manusia, pada makhluk ada bertukar. Dia bertukar daripada tenaga ni. Dia masuk ke makhluk, dia jadi daya. Dia panggil tekanan, pressure berdaya saing ah tu je sebab tu haula mula sekali haula tu tiada daya kuwata tiada kuasa daya tak ada sebenarnya kuasa pun tak ada lah. sebab yang menyebabkan kita berdaya kerana ada tenaga tapi tenaga tu tak duduk pada kita ada tuan-tuan sekarang kadang-kadang kita rasa letih lemak hilang tenaga ni eh. Kemudian duduk, tarik nafas, jangkat tangan. Doa. Berikan kekuatan, Ya Rab. Eh, semangat pula ni kuat. Mari datang. Tak payah nak mentera-mentera aku duduk, kata macam Beramli tu, dia datang. Dia datang. Nak, nak seru tenaga. Tak payah. Tak kepada sumber tenaga Allah. Tak. Ya Rab, beri kekuatan. Datang daya tak ada lah Allah letih ya Allah. Tu daya tak ada tu. Tenaga pun sebenarnya dah hilang. Ha. Jadi berdaya tapi tidak berkuasa. Dunia ni kita ada daya saja berusaha daya tu. Nak cari duit, nak ada ke rumah, nak jaga anak tu daya-daya. Malah kita burn kalori kita kita tu banyaklah. Tapi sebenarnya kuasa yang menentukan. Ah ha, nampak. Bila faham daya kuasa pun kita boleh beza Kita hanya daya menjerit lah kuat-kuat Tapi nak menentukan tak ada kuasa So daya upaya nak lari daripada Fir'aun ni Lari, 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 Oh, uh, kat laut Habis daya mana? Habis lagi tu katanya Ikut Nabi Musa AS Nabi Musa AS Kata apa? Dah. Kita ada yang maha kuasa Nampak? Walaupun kita daya kita habis dah tapi kuasa tak pergi lagi. Dengan hebat tak? Hmm. Tapi bila kuasa duduk kat daya. Wah, nampak daya tu yang mendatangkan kuasa. Habis itu dah panggil Qadariyah tu. Kuasa ni 100% Allah lah. 100%. Daya, terjemahan lah. kedegat lah. Panggil tulang empat kederat. Ha, tu. Orang panggil kederat, kederat. Kan, ha, kederat tu kudroh lah. Ha, kederat kita ni. Ha, kita cari duit dengan ulam empat kederat. Kederat tu tenaga. Tapi dia panggil daya. Kalau dalam sains dia panggil force. Force ni ada faktor dia pula. Dia kena ada pressure. P. Divide by area. Baru jadi force. Dia ada tekanan dulu. Tekanan tu dia panggil taklif bebanan dia panggil. Allah bebankan kita tu supaya nak berdaya sebenarnya. Nak fikir pasal anak anak eh tak boleh ni duduk saja ni. Ah rasa beban kan. Eh. Ah betul lah tu. Ah tapi kena tampung beban itu dengan area ni apa kita nak tampung? Tanggungjawab tu dengan apa? Dengan iman, lah. dengan kepercayaan yang tanpa had. Bahawasanya kita melakukan kebaikan itu tidak sia-sia. Itu tanpa hak lah. Ha, barulah kita berdaya maju. Ha, berdaya maju pula. Ini dah aku buat ni apa kau dapat? Ini? Apa kau dapat? Ha, itu dia fikir. Ha, maknanya area dia terhad. Sempit. Jumut. Mungkin lebih jumut dia letakkan pada. Bukan pada diri tu. Pada dunia. Dunia lagi rendah pada manusia. Dunia barang dipijak. Kalau orang kata apa? Uh, dunia jangan letak di hati. Letak di tangan kan? Oh, kalau per perbincangan hakikat kehidupan, bukan di tangan kan? Di mana? Di kaki. Kita pijak tu. Canggih-canggih kereta pun naik janggih, kita pijak dia je. Berapa harga kereta ni? Oi, ini 2 juta. Oh, ah. Kita naik lagi kita pijak. Mana masuk akan ke kepala tuan? Tak ada. Ini tak boleh ni. Kena mencini masuk. Oh, tak ada. Kaki pijak. Buat apa ke kasut? Eh, ini 20,000 ribu. pijak juga. Junior, barang dipijak. Jadi janganlah junjung. Janganlah rasa dunia pula yang membawa mulia pula. Barang pijak mulia apa ya? Tapi sebab Mata'ul gurur kan Dia punya iklan dia Promosi dia Daya, mutu keunggulan Oh kita pun rasa oh, Dia pakai BMW ni Best man win ni oh. Datang, bawa, nak, nak pula buat ramai-ramai, berkepak, jalan, eh? macam itu. <laughs> kita bercakap ni, kita melihat. Yang memang main nak pula beli kat freight light tu, dia je paling besar. lain semua kecil, ingat? Dia yang jerung datang. tangan. Mungkin kanan ni, kau. Apa nak mulia ni? Barang pijak, dia pun pijak motor dia. Kita pun pijak motor kita. Apa tak Beza. Kita pijak lagi dahsyat. Kita bubur duit kata-kata ribu, kita pijak. Dia pijak sikit, dia dua ribu je, dia pijak. Ha, mana cerdik. Kita susun duit kita. Bayangkan macam itu. Tentang beli apa-apa, beli tuan susun duit depan tu. Yang kawan ni beli RM2,000. Yang kawan ni beli RM140,000. Agak-agak mana yang orang tengok daripada jauh. Orang tak tahulah kita buat program apa kan. Program pijak duit. Masjid, nah, majid anjur lah. Tengok dia viral je lagi. Gila masjid ni buat apa ni kata. RM2,000 tak banyak lah. Cepat lah. Yang RM140,000 tak habis-habis lagi pijak. Jalan. Orang pun tengok apa pijak duit. Ha, jangan seronok sangat beli mama tu. Banyak dia pijak tu nabi Tak ada kemuliaan. Masalah. Jadi mana kata kita kena perhatikan sifat dunia itu. Yang mana dalam memikirkan kepada keberadaan dunia yang menghalang kita merasa sifat kehambaan, tadi syukur itu kita boleh simpulkan dengan sifat kehambaan. Hamba ni apa adalah itu hamba. Apa ada? Bukan mengadakan, apa ada? Allah adakan ni, ah ha, inilah dia. Usah kita usahlah. Macam kita bekerja, kita bekerja bergaya-gaya, bukan kita menentukan gaji. Gaji dia ditentukan oleh siapa? Bos. Kita kerja 8 jam. Hari ini geramnya pasal 27 jam kita kerja. Bos kata apa? Eh aku dah bayar gaji kau itu itu je lah. Aku pun upgrade sikit lah. Usaha kau banyak mana pun gaji aku tentukan. Ha, boleh faham setakat tu? fahamlah lah tu. Bukan kita saya nak tentukan gaji saya tak boleh. Ikut kapasiti bos nak bagi berapa. Ha, sambunglah kita usaha yang kita lakukan walaupun beria-ria kita lakukan tetap apa adanya lah. Ha, sebab tu Nabi Sulaiman alaihi salam ketika dipuji oleh Ratu Balkis dan Nabi Sulaiman alaihi salam memang minta dunia ketika Allah suruh minta apa? Nabi Sulaiman alaihi salam minta dunia. Surah As-Sad ayat 35. Rabbi kfili wahabli mulkan la yang bari li ahadi min ba'di innaka antal wahab tu oh, Allah bagi ha. semua apa dipimpin oleh Nabi Sulaiman AS staff-staff Nabi Sulaiman AS dengan iprit-iprit sekali kena kerja sekali jadi buruh kasar dia. Ha. sekali kena puji dengan Ratu Balkis apa Nabi Sulaiman jawab ini kerana berkat doa aku ini kerana amal, ini kerana kedudukan aku tidak, Jawabnya apa? Hazamin min rabbi. Habis. Surah an naml ayat 40. Malah ayat tu panjang mengatakan Allah nak muji aku dengan keadaan yang ada pada aku. Sama ada aku makin dekat dengan dia atau aku berpaling tu daripada dia. Bagi lalu azan dulu. Sebelum kita buat kesimpulan. Khayat. Hmm. Mm-hmm. alive.

Allahumma Allah salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sidang jemaah yang muliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita sambung dan buat kesimpulan. Baik. Maka berbalik pada perbahasan tentang keadaan dunia, kehidupan dunia dan sifat yang kita kena ada sewaktu so, kita hidup di dunia, dengan amalan yang kita lakukan. Kadang-kadang tak selari dengan sifat itu. Amalan yang kita lakukan tapi tidak membentuk sifat kehambaan. Berbalik kepada tadi. Syukur tadi. Kenapa yang maksudkan salah tafsiran tentang dunia. Salah tafsiran kita dalam melihat dunia. Dalam rujukan lihat pada mukasyafah al-qulub al-imam Ghazali rahimahullah. ta'ala. Dalam melihat. Ini. Ini amalan yang kadang-kadang kita terlepas pandang. Melihat itu juga adalah amalan utama yang perlu kita jaga. Kerana ada unsur yang disebut larangan. Sebagai contoh adalah surah Tauhah surat 131. Larangan memandang dunia. Dengan pandangan yang orang kata pun, memberi kelebihan. Bukan senang. Kadang-kadang kita melihat dunia itu lebih kerana padanya ada kelebihan. Nanti dah. Berujuk surah Tauhah ayat 100. 31 pandangan eh? Yang mana kalau kita lihat wala tamuddanna ainaika ila ma mata nabi. Ini kata Allah surah Taha ayat 131. Ini nampak mudah masalahnya eh? tapi nak memandang ni bukan satu perkara yang mudah. Kerana kita ada dua pandangan. Pandangan yang berserta dengan pandangan yang hak ini merujuk kepada Al-Quran yang kepada Allah wa kulil haqqum min rabbikum. Apa Allah tengok pada dunia? Ah kita kena selari kan. Walaupun dunia itu dihiasi dengan keindahan. Tapi dalamnya ataupun isinya itu perkara yang tidak dimuliakan. Malah pandangan yang Allah tidak angkat pun sikit nilainya. Kalaulah sebesar sayap nyamuk kata Nabi. Maafkan Madi. Dunia itu ada nilainya Nescaya Nyang kufur dengan Allah Nyang neraka dengan Allah Air setitik pun tak kalah bagi hmm. Tapi kita ya sekalian, Kita nak pegang dunia Kita ada ciri khas Tak boleh pegang dunia dengan dunia Dengan cara kita tak boleh Dia kena ciri khas dia Kena juga tak Sebab tu dia panggil istidros Kalau ambil juga dia kena Waskurullah hakathiro. Pegang dunia tu syarat dia apa? Kena ingat Allah banyak-banyak. Bukan ingat dunia banyak-banyak ni. Kena payah ni. Oh nak jaga ni bukan senang ni. Oh payah lah. Ni macam-macam cerita. Ingat Allah banyak. Ingat Allah banyak. Yang pertama, orang ke Allah Ta'ala. Orang akan puji dunia Oh ya? uh, hebat betul ni. Haa ah, Awak cakap apa tu? Ah, ha, kita kena ini berat ni berat. Kadang-kadang tersipu-sipu kita. Ha, orang letakkan kelebihan tu pada dunia dengan kiri kita, kita tersipu-sipu. Kita berat nak balikkan balikkan kepada yang hak macam mana Nabi Sulaiman A.S. puji oleh Ratu Balkis. Nak juga. Ha, tak adalah sebenarnya. Tak bukan sebenarnya. Tersipu-sipu. Macam diri tu layak dia dapat asalnya. Padahal Allah. Ada banyak ni. Allah hadirkan ni. Ni ujian ni. Biasa orang tengok tak ada tu ujian kan? Berapa ramai orang tengok ada dunia tu ujian? Hmm. Bila susah orang kata ujian, syian Allah uji susah. Dia tak tahu yang senang pun ujian tu sama. Malah kata Nabi SAW, yang senang tu ramai lagi tergerinci. Kalau rujuk surah Tuhai satu-satu ni, tuan-tuan balik tengok rujuk dan rujuk tak bersih, kasih. Kata Allah, dan janganlah engkau menunjukkan pandangan kedua matamu dengan keinginan kepada apa yang telah kami berikan kepada Berapa golongan dari mereka yang kafir itu menikmatinya. Sebab tu kalau kita lihat orang kafir, ni ayatnya orang kata kafir. Kau tengok mereka menikmati dunia dengan, wuih dahsyat mereka. Kita pun kadang-kadang, sebab tu kadang-kadang saya pun ingatkan juga. Jemaah-jemaah kita kan. Jangan kita tercepat. Orang kata apa, seronoknya dia. Ha, jangan. Kalau takut dalam seronok tu dia mempamerkan perkara yang dilarang oleh Allah. Tiada keseronokan pada perkara yang padanya ada larangan. Tak ada. Dia hanya dimabukkan oleh dunia. Itu saja. Dia panggil mabuk dunia. Mabuk. Dia seronok gelak sana, gelak Padahal dia tengah mabuk tu. Hilang ubat dia sekejap ha, lagi. Ha. Meracau lagi. Stres datang macam-macam lah. Kusut. Rasa tertekan. Ha, sebab dah hilang bius. Habis program, habis function, habis orang tinggalkan dia, dia seorang sekejap lagi. Dia macam, Ha. Dia tak boleh duduk seorang, Dia kena ramai-ramai Dia kena gathering Ramai-ramai Hidup piku jangan tuan boleh duduk Kat tiang seorang-seorang, Tak apa tak kira orang tak ha. <laughs> Steady je Lagi tak ada orang Lagi bagus je Siam dia Orang yang terpengaruh Dengan dunia ni Dia tak boleh tak ada orang Eh temankan aku Aku rasa lonely lah Rasa macam Ada halusinasi lah Macam-macam orang yang dah bebas pada diri daripada keduniaan dia boleh seorang. Sebab apa? Persiapan untuk memang nak seorang pun. Ubo seorang. Yang menjadi teman amalan. Ha, itu. Jadi kesimpulan ni mas kalian. Tular pandangan. Pandangan jago, yang kita akan bahas nanti dalih banyak kita akan bincangkan pada perbincangan. Antaranya dalam kitab Muka Syafiq tadi kata Imam Mughazali Rahman Ta'ala mengatakan pandanglah dunia sebagai sesuatu yang fana, yang ini yang hancur. Tengok dunia dia hancur. Pandangan cara. Cara pandang tengok dunia hancur. Apa masuk pandangan tengok hancur? Tengok asal dunia tu macam mana. Tu masuknya. Contoh. Tengok sekarang motor saya bawa tu. Oh BMW. jangan tengok BMW. Tengok rangka dia sebelum tu buruk. Dan dia akan hancur. Hancur juga. Tinggal lama tak start. Tak apa. Karat habis. Sebab pakai tu. Cuba tinggal. Buruk terus. Berselubung habis, berkarat tengok dekat mana-mana tempat yang tak pakai. Bahan macam mana pun. Jadi pandang jangan fana. Lah. Walaupun kita elok jaga, bukan basuh kita biar ada buruk, tidak. Tapi pandangan kena pergi pada pandangan asal dunia. Okay? Dan pandanglah akhirat sebagai sesuatu yang kekal. Macam mana pandang akhirat yang kekal? Amal tadi. Aku boleh motor ni nak buat apa? Nak pergi Thailand ke? Nak buat gimana? mana? Ha, contoh kan. Nak buat apa motor yang aku beli ni? Yang kekal sehari amalan ni. Motor ni hancur sehari ni. Oh, aku dah beli ni. Penat-penat aku cari duit. Aku tak nak dibudakkan balik oleh duit. Aku tak nak sia-sia sebabnya. Maka aku kena kerjakan dia untuk jadikan pahala. Pak oh, atas masjid. Ni kadang, kadang motor ada yang mahal. Tapi yang murah dia bawa juga. Sebab apa? Nak jaga hati Ustaz. Jaga hati lah sangat. Ha, macam mana? Tak tuan Bawa yang mahal tu datang. Seberat lah Ustaz rasanya. Jangan ada. Saya buat pakai. Nah ha, tang agama, tang dunia, konon-konon tawadu. Kadang-kadang ada tongkat pun ikat tali rapiang. Dan bila nak bawa canggih-canggih ni? Oh, ini bawa kena event. Kat mana? Kat hotel. Dekat ini. Oh, gitu caranya. Patut pergi hotel tu bawa motor ikat tali rapiah. <laughs> Orang pandai apa ni? Inilah dunia tu. Padahal ada motor mahal kat rumah tu. Saja nak berkena kan? Nak prank dia. Tapi bukan sebab ada tu nak tunjuk hebat. Tidak juga. Ha, tu kadang -kadang orang takut kat situ. Hmm, tapi sebenarnya kalau dia pandang asal tu fana, yang hancur, kemudian pandang dengan akhirat, ini amal, maka jangan simpan. Ha, ini kesimpulan bola penuntuk. Tentang dengar ada satu interview, sebut tentang kereta motor ni, interview seorang komando penjin. Ada. Orang katanya dia nak tambah isteri ke apa tentang poligami. Viral lah. Kita kan. tengok. Dia kata apa? Oh saya tak tambah isteri lah. Saya rela tambah kereta lagi. Ni. Ha, saya pakai kereta. BM ada, Alphard ada, Mas ada. Dia. dia. menggambarkan tambah isteri ni menyusahkan. Susah sebab apa? Sebab mengajuk dia tu. Itu je. Semoga lah okey, okey. Tapi sebenarnya susah lagi tambah kereta. Satu-satunya perkara yang akan ditanya dua kali. Dunia, harta. Selain itu semua sekali. Contoh ada isteri. Tak kisah berapa orang pun. Allah tanya sekali. Apa dia tanggungjawab kita? Kita dah didik ke belum? Dah. Kalau dah didik, tapi masih tak terdidik, lepas tanggungjawab kita. Anak, dah didik belum? Dah. Dah didik, masih tak terdidik, bukan tanggungjawab kita. Tapi dunia tak. Dapat cara halal. Okey. Cara halal pergi pun halal. Hasil dunia Allah nak tengok buat apa. Patut marah tambah kereta banyak. Bukan tambah isteri. Kalau nak marah jugalah. Abang ni kereta sampai dua tiga ni. Abang tahu tak sengit nanti masuk nanti. Ni tak ada. Abang tambah isteri jangan. Tambah kereta tak apa. Itu je. Padahal mileage kena Tanya sayang nak pakai. Minyak mahal ni. Barang naik. Tapi beli juga kereta mahal mahal apa? Ha, nak tukar kereta tayar berkira. Ha. Lepas tu simpan. Buat apa? Buat bunyi. Bum. itu Allah Saya kena cakap yang hak. Kalau terasa minta maaf lah. Memang bagi terasa. Ada satu tu ceramah. Rupanya dia buat koleksi 12 biji kereta-kereta antik. Dia dengar ceramah tu habis tak? Oh saya nak jual lah kereta-kereta saya tu. Tahu tak apa. Jual. Nyimpan. Buat apa? Tak salah nak ada dua belas. Tapi hari-hari pakai satu. Ha, Tukar-tukar. Jaga kereta ni. Jaga kereta ni. Hai. Banyak kereta. Kena pakai semualah. Ha, kan letih tu. Ha. Sebab dat dia tak boleh pergi dapat halal. Pergi haram tak boleh. Dapat haram pergi halal pun tak boleh. Cuci duit. Tak jadi. Dia kena imbang. Balance sheet. Dapat halal pergi halal. Dunia susah. Sebab tu pandang dunia ni dengan hancur. Benda yang hancur. Eh hey, hancur aku ni parah ni aku kereta banyak rumah banyak. Eh hey, kena tanya ni. Ha, tu sifat takut untuk ada tu. Ha, tu sepatutnya kena ada pada pembincangan kehidupan. Wallah alam masjid. Kita akan sambung pada siri akan datang. Mudah-mudahan apa yang kita bincangkan Allah berikan kefahaman. Allah bantu kita berterus. terus. Jika dalam ketaatan. InsyaAllah. Mohon maaf daripada saya tak kekurangan tak kata tu bicara dalam penyampaian hanya Allah Taala sajalah yang mampu menyempurnakan perbahasan kita pada malam yang penuh barakah. Aku laqul li hadza wa safa lazim wa Wa bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangguh dengan tasbih kafar dan surah al-as. Subhanakallahumma wa bihamdika. Syahadu alla ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. astaghfiruka wa atubu ilaik. ila bi amanu wa تواصل بالحق وتواصل بالشر والله أعلم بسواء تكبير الله أكبر